بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم سنواصل دروسنا اللغة العربية للصف الخامس بحث عرب تهون لما. جم كتابة دعاء سمسما. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجزام ومن سيء الأسقام. جم kita tengok sama-sama. Kamu boleh buka buku teks muka surat 30. Astami'u wa uraddidu. Astami'u dengan uzunun, dengan telinga. Saya dengar. Wa uraddidu dan saya ulang. Awalan. الفرق بيزا بين الحاء والخاء. حا dan خاء. Di manakah kedudukan حا؟ حا di pangkal lidah. Di hujung lidah kita. حا. Dan خاء atas sikit. Okay. Jom kita baca sama-sama. حا حلوى. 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 خ خبز. خبز. اوكي. Yang kedua, beza antara ذال dan زي. ذال. ذال di bibir. ذال. زي kena tekan sikit, tekan bibir kita sikit. زي. Zal, zal di hujung bibir. Manakala zai, kena tekan sikit bacaannya. Okey, contoh. Zuratun. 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 Okey, manakala zai. Zaitunun. Zaitunun. Okey. Saya harap kamu boleh sebut berulang-ulang kali supaya bacaan kamu menjadi lebih baik. Okey, cuba kita tengok lagi. Astami'u wa umayyizu. Saya dengar dan saya bezakan. Awalan. Okey, cuba kamu bezakan. Huruf apakah yang ustazah sebut? Tengok, dengar di hadapan huruf. Huruf yang di hadapan. Awalan. Khadrawati. Khadrawati. Huruf apa? Kh. Okey, tahniah. Sanian yang kedua. Halibun. Halibun. Okey, huruf apa? Huruf ha. Huruf ha. Tahniah. Yang ketiga, zuratun, zuratun, zuratun. Okey, cuba kamu teka huruf apa? Zal. Bagus, tahniah. Okey, seterusnya yang terakhir ialah zaitun. Zaitun, minyak. Zaitun. Okey, kamu perhatikan usah tekan sikit huruf zai. Itu adalah huruf zai. Okey, kamu boleh ulang-ulang video ini supaya bacaan kamu lebih mantap dan ustazah akan dengar semula bacaan kamu. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.